Biasalah bos. Miro apa cerita Miro? Demam ke? Kau lah demam datang bos, tak ajak dia. Demam bos. Mabuk dah hilang ke? Bi, kaki sikit ni. Mabuk pun hilang. Tempat lalu, tempat lalu eh. Tempat lalu. Alamak. Aduh, baru naik lah ni. Biasalah bos. Biasalah bos. Biasalah bos. Ini ebek lah. Ni baru naik ni tadi ebek. Mesti tu ebek juga. Faham apa naik? Bawa naik abang, bawa naik abang. Ya. Hilang mabuk. Dah hilang ni. Tak, dia ada kat bawah. Sebab tu aku ajak naik balik tadi. Tukar pot. Tukar pot. Rotate balik. Dia dah jauh daripada spot dia dah. Tak mahu dah. Oh, gigil. Oh. Pui, gigi. First try ni. Ingat apa? Penganjuran pun lembut-lembut. Eh tu takut lucut. Emang lah dia kuat. Dia bawa masuk. Tadi tak masuk. Tadi kita main tadi mana ada. Puas aku musim-musim ni tadi. Bayang buat, Mat. Sabar, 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 sabar. Lah tu. Ah, tu nampak. Nampak lagi. Ha? Nampak dah tu. Ah, tu. Jangan nampak putih tu je lah. Cantik. Walamak. Siapa nak tangkap ikan? Aku tangkap. Dah aku tangkap. Ui, putih lah. Dari jauh nampak. Besar, besar. Ui. Oh. Ini kapak ni. Ini kapak dah lah. Dah sikit dah. Dah cukup. Tak nak ekor dah. Jaga mak. Jaga mak. Jangan angkat dia. Oh. Buka mesin. Buka mesin tu. Buka mesin tu. Buka mesin tu. Sabar. Okey. Oi. Pandai main lah. Aduh. Ambil gambar pula, ambil gambar.